itu inertia? Inertia. Inertia ialah sifat semula jadi sesuatu objek, iaitu keupayaan objek mengekalkan keadaan pegun. Inertia terbahagi kepada dua, iaitu inertia pegun dan inertia gerakan. Inertia pegun ialah mengekalkan keadaan pegun sesuatu jasad, manakala inertia gerakan pula ialah mengekalkan keadaan gerakan sesuatu objek. Inertia di merujuk kepada tiba-tiba. Contohnya, kereta berhenti dengan tiba-tiba ataupun kereta memecut dengan tiba-tiba. Tali pinggang geledah untuk menghalang badan pemandu dan penumpang terhumban ke hadapan. Ini dapat mengurangkan kesan inertia. Oops, maafkan saya. Jesse, awak patut berpegang pada pemegang ini dengan kuat. Saya tahu saya pegang dengan kuat, tetapi saya tidak faham mengapa badan saya bergerak ke hadapan apabila kereta api berhenti. Ini disebabkan oleh inertia. Apabila kereta api berhenti tanpa dijangka, badan awak akan cenderung untuk bergerak ke hadapan. Betulkah? Ini sesuatu yang menarik. Terdapat pelbagai kelebihan inertia, iaitu